dia buku. Buku bertajuk Jawapan Najib yang terhasil berdasarkan teks ucapan terpilih sepanjang Perdana Menteri menajui kerajaan sejak 3 April tahun lepas dilancarkan sendiri Datuk Seri Najib Tun Razak. Buku terbitan ITNM itu dipasarkan dalam 4 bahasa, Melayu, Inggeris, Mandarin dan Tamil. Naskah adalah kesinambungan kepada penerbitan buku Ulung Najib, iaitu menahkodakan zaman tahun lepas. Sekian dulu Awani 7.45 malam ini. Teruskan bersama kami di Astro Awani, berita segenap dimensi. Assalamualaikum dan salam hormat.